Hello? Thulunga, mama sabila abang tu dia ulai. Mana mana lai? Mana tu mana tu nak? Mana? Nama ni siapa nama ni ya? Mama tu nama mana tu terus terus pasir nak siapa tu? Siapa ni lagi nama ni? Di sana ni dia dah sampai tu. Khusus nama ni. Mengi kami abuh mak kami. Agar aku cai nak batin kita. Mengi nuan allah mayam na. Mak tu mau kalau kita lah mayu kanan tu. Mengi aku apa nak dia? Yeah, that's good.